Aku dah. Weh. Weh Allah, weh. Kita dah mati, weh. Baik, baik, weh. Dia olok ke? Oh tak, orang tak olok. Tak tengah buat ni lah. MM dah sakit habis. Dah 8k. Dia lock tak? Please lah, pakcik nak skin Hanabi Venom please. Saya dapat red buff skill dia lah. Pakcik dah buat redeem code bro ke pakcik nak diamond 2000. Saya nak skin boleh. Jom. Dia dah kata, dia dah kata boleh. Dah. Wow. Pakcik macam mana tak cara nak dapat skin dari pakcik? Alti, pakcik alti. 2000 boleh. Tak ada orang. Jom. Ambil. Dah tu ambil. Ni pakcik ikut si ni jap. Macam mana nak dapat skin dari pakcik? Ya, yeah, tolong pakcik share. 2000 boleh dah ya. Dia umur dia ni sakit ke kan? Eh, boleh tak? Dia umur dia keras ke? Lelok tu kat mana? Dia naik? Kat bawah. Tak keluar lagi tu? Haa, tu dah keluar. Dia umur kat atas. PCK dah share 100 terbaik kali. Terbaik tu, ni jap. Diamond boleh. Ah. Mantap. Alamak. Aduh. Hati-hati. Oh. Ah, terbaik, cok. Yeay, kita menang, kita menang. Yeay. Meta baru ni, cok. Alah, korang pun mesti menang je. Tengoklah siapa coach. Alah, nyampak. Not diamond. Eh, tak ada. Bila saya nak dapat sini. Janganlah dengan ada. Alah, mesti menang. Selalu macam tu. Dapat dah tu. Assalamualaikum pakcik. Comeback. Pakcik ada chat. Kau jangan comeback, cok. Channel skin chow special atau pendiamond pulsir. 1,454,555,920. Wei tak pakcik. Wei tak bergerak, cok dia, cok. Cok tak bergerak, cok. Cok macam ni, cok. Tak payah memang. Aduh, hai. Diorang tak ada item 1,421,969,464 tak kesah skin apa? Sudah. BLG LG 2 PCK. Pakcik TK scam saya kan? Nut diamond boleh. Pakcik. Ila slot ni. Kita lot ni jadi lah. Kita kena berkumpul je. Serves best when it's tame. Dia orang lock aku cuma. Kita kena kumpul je. Habis. PCK jangan putus asa. Pakcik tolong. Jom ikut. 102,687,371 itsi pakcik. Pakcik saya nak skin di Rod Venom Gobra. Pilot dah elok cok. Jom. Diamond 2000 boleh pals. Not diamond. Not diamond boleh. PCK mesti juara minggu ni. Wow. Pakcik Alti. Tak ada belakang lah. Tak ada orang cok. Tak ada orang cover. Tak sebab tamu belakang. Alamak. Pakcik terbunuh. Not beli skin user. Pakcik nak skin Hanabi Venom Kiss saya 838,134,462 please. Boleh. Pakcik nak diamond 2000 boleh lah apals. Nak diamu. Aduh. Assalamualaikum pakcik. Kamu lagi shock orang hidup.
Lama cok. Cok kena bunuh dia punya irit, dia punya ni cok. Pakcik saya nak tim di Rock Fenno. Kita tunggu jap, tunggu load ni. Okey, kita Nat Diamond boleh digunakan untuk membeli skin Zong skin M5. Okey. Ke mana ni kita nak pergi? Saya nak pacit bolehlah Diamond 2000 it. 1,454,555,920. Dong selagi tak mati. Pacit saya lah. Orang keempat bagi gear. Ya Allah, dia punya tu dah mati. Okay, nice. Dah mati dah. Dia ni jaga. Bang, wah. Payah betul nak end ni. Ni tu lah cok. Penat jari. Dapat dia punya MM pun okey dah tu Amin. Diamond di review 1,072,944,000. MM atau Rafaela dia tu. 13,303. Ah, tamu. Tamu kiri kau. Dia juga terletak tu. Saya dah lama teringin skin special Hanabi. Betul buat cak. Pacik bila pacik nak bagi Diamond. Mana dia orang cok? At I nasinya saya pun. Acik cok je pacik. Kamu sudah tipus ni. Pacik nak dem 300. Semaat. Ya. Jaya-jaya. Woi, tengah woi. Sini tengah. Pasti ada lama teringin. Nah, dia mau special boleh lah. Rafaela, Rafaela, Rafaela. Kamu mesti push. Coba balik. Not even close to what the maze offered. Jangan cuba pecahkan. Pakcik hati eh. Irritate belakang. Irritate dah bunuh, dia bunuh cepat. Jangan mati, jangan mati. Irritate dah terbunuh. Aduh hey. Jajak, jajak. Ini ni. Tak bagi buang. Bagi kat saya dulu skin sebab Astaga. Saya cepat, nak cepat. Nak sekolah. Biarkan, biarkan tu. Aku defend, aku defend. Boleh, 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 boleh. Ni, ni, mini, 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 mini masuk, mini masuk, mini masuk. Dia masuk, dia masuk. Pasir masuk, pasir masuk, pasir masuk. Cepat, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi, yes! Yeah. Yes! Sangat-sangat mendebarkan di kala kita ke hit wipe out tadi. Aduh, kita pun membahan dia. Bola apa lah. Oh, terbaik cok Bruno ni MVP 3 kali berturut-turut cok. Berdebar cok. Tahu tak apa. Nasib baik tadi dia punya irritil terciduk cok.
Aduh, terbaik. 1.225.145.140. Iya, terima kasih korang, terbaik.